Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Pada kali ini, kamu semua akan bersama dengan cikgu iaitu Puan Roslia binti Ahmad, guru cemerlang dari Sekolah Sultan Alamsyah Putrajaya. Apa khabar semua? Semoga anak-anak murid cikgu berada keadaan sihat, sejahtera. Mari kita tonton video ini. Video tadi berkaitan tentang apa agaknya murid-murid? Ya, pandai. Video tadi ialah video aliran sungai. Apakah kaitan sungai dalam kehidupan kita? Tentu banyak kaitan sungai dalam kehidupan kita. Antaranya, ya, kita selalu pergi berkelah di sungai, bermandi manda, merehatkan minda, bersantai bersama-sama keluarga. Kita mesti suka melihat sungai yang sentiasa bersih dan air yang jernih. Apakah kawasan yang cantik yang sering menjadi tumpuan semasa berkelah di tepi sungai? Apakah kawasan itu? Ya, kawasan itu ialah air terjun. Betul, air terjun antara kawasan yang cantik yang boleh kita temui di peringkat hulu sungai. Dan kita tentu suka ke kawasan air terjun sebab kawasannya sejuk, air yang jernih serta banyak pokok. Tapi kamu semua perasan atau tidak? Apabila kita hendak ke kawasan air terjun, kita kena mendaki ke kawasan yang agak tinggi. Kenapa agaknya? Sebab semakin tinggi air terjun itu berada, maka semakin kuat dan deraslah kawasan air terjun itu. Jadi agaknya kita nak belajar tajuk apa hari ini, murid-murid? Okey, teruskan bersama-sama cikgu untuk belajar geografi tingkatan 1, tajuk saliran pandang darat fizikal peringkat aliran sungai. Di akhir pengajaran ini, cikgu berharap murid-murid dapat mencapai beberapa objektif pembelajaran. Iaitu, pertama, murid-murid menyatakan 3 peringkat sungai. Objektif kedua, cikgu berharap murid-murid dapat mengenal pasti pelbagai bentuk muka bumi mengikut peringkat sungai. Selain itu, dalam pengajaran ini, cikgu berharap juga murid-murid dapat mengenal pasti ciri-ciri aliran sungai mengikut peringkat sungai dan proses pembentukan bentuk muka bumi di sepanjang aliran sungai. Baiklah, murid-murid. Cikgu suka menekankan pentingnya untuk kita menghargai keindahan sungai, iaitu dengan tidak membuang sampah di merata tempat. Itu juga penting agar keindahan sungai tersebut dapat terus dihayati oleh generasi akan datang. Murid-murid, teruskan pengajaran kita kali ini yang bertajuk Pandang Darat Fizikal Peringkat Aliran Sungai, iaitu bab 7. Murid-murid juga perlu merujuk buku teks muka surat 76 dan 77 ya. Sebelum itu, agaknya boleh tak kita melihat peringkat sungai ini secara berhadapan dengan sungai? Tentu tidak kan? Bagaimana peringkat sungai itu dilihat? Betul, pandai murid-murid cikgu. Tentu dari ruang udara. Oleh itu, cikgu hendak menerangkan bahawa peringkat aliran sungai ini kita dapat lihat dari ruang udara dan peringkat aliran sungai ini juga kita dapat lihat dalam dunia yang nyata, khasnya bagi sungai yang panjang di sesuatu kawasan. Baiklah murid-murid, secara amnya sebatang sungai yang mengalir akan bermula dari peringkat mana? Ya, tentulah bermula di kawasan tinggi ke kawasan yang lebih rendah menuju ke arah laut. Oleh itu, sudah tentunya banyak bentuk muka bumi yang wujud di sepanjang aliran sungai itu. Seperti dalam slide yang cikgu tunjukkan ini. Beginilah gambaran aliran sungai yang terdapat di negara kita.
Contohnya, kalau kita nak lihat Sungai Langat, iaitu berada di Hulu Langat, dan aliran sungai itu berterusan ke peringkat hilirnya. Sama juga dengan kawasan sungai yang lain seperti Sungai Rajang, iaitu sungai yang terpanjang di Malaysia yang terdapat di negeri Sarawak. Baiklah, setelah kita memahami gambaran aliran sungai, jadi dalam ilmu geografi, kita perlu memahami tiga peringkat aliran sungai. Sebelum itu, mari kita lihat dan fahami rajah dalam slide yang cikgu sediakan ini. Berdasarkan rajah, terdapat tiga peringkat sungai, iaitu hulu sungai, iaitu peringkat permulaan, tengah sungai, iaitu peringkat sederhana, dan hilir sungai, iaitu peringkat akhir. Bagi memudahkan murid-murid memahami tajuk ini, kita boleh samakan dengan kehidupan manusia. Okey, cikgu hendak buat satu analogi tentang sungai. Dalam kehidupan manusia, iaitu hulu sungai merujuk kepada peringkat sungai pada usia muda. Tengah sungai pula merujuk peringkat remaja atau golongan pertengahan usia. Hilir sungai pula merujuk peringkat sungai pada usia tua. Kenapa cikgu buat analogi begitu? Sebab pada peringkat muda, iaitu hulu sungai, istilah muda merujuk kepada golongan yang sentiasa bergerak pantas, cepat serta bertenaga. Oleh itu, peringkat ini disamakan dengan peringkat usia muda sungai di mana aliran sungai adalah deras dan laju. Peringkat tengah sungai kita andaikan sebagai peringkat golongan sederhana, iaitu golongan remaja. Iaitu masih ada lagi proses-proses tertentu namun tidak sekuat di peringkat hulu tadi. Peringkat hilir sungai, iaitu peringkat tua, aliran sungai yang akhir di mana aliran sungai menjadi lemah kerana banyak pemendapan dan banyak hakisan dihanyutkan dari peringkat hulu tengah dan diangkut ke kawasan ini. Keadaan ini kita samakan dengan golongan peringkat usia tua yang agak lemah dan membawa bebanan dan tanggungjawab yang berat. Mari kita lihat rajah seterusnya. Rajah ini masih merujuk kepada peringkat aliran sungai dengan lebih terperinci, iaitu peringkat hulu usia sungai muda. Apabila aliran deras, maka aliran sungai di peringkat itu kuat dan mampu menghakis di kawasan sekitarnya. Oleh itu, maka terhasillah bentuk muka bumi yang istimewa seperti air terjun. Mari kita saksikan video air terjun ini. Video tadi menunjukkan satu contoh air terjun yang terdapat di Sungai Gabai, Selangor. Begitulah tahap kelajuan dan kederasan air terjun di sesuatu kawasan. Pembentukan bentuk muka bumi selain air terjun juga mempunyai perkaitan di antara satu sama lain. Bentuk muka bumi ini terhasil apabila aliran deras berlaku dan bertumpu di sesuatu kawasan, maka lubang yang dalam akan terbentuk dan menjadi semakin sempit. Ini dinamakan lubang periuk atau lurah bentuk V. Baiklah murid-murid, cikgu hendak menerangkan pula tentang bentuk muka bumi lain yang ada di peringkat hulu sungai, iaitu jeram. Cuba kita lihat slide ini.
Jeram ialah kawasan yang agak landai namun masih terdapat air yang melompat bagi melalui batuan keras. Keadaan di jeram lebih selamat sedikit berbanding kawasan air terjun. Sekali lagi, cikgu ingin tekankan proses pembentukan jeram, iaitu terbentuk apabila terdapat susunan batuan yang keras dan lembut secara berselang-seli. Air mengalir akan menghakis batuan lembut. Batuan keras akan menghalang pengaliran air sungai. Air sungai meloncat dan mengalir dengan deras. Berikut, cikgu ingin menerangkan tentang pembentukan air terjun. Air terjun terbentuk apabila terdapat batuan keras pada aliran air, menyebabkan air sungai terjun secara tiba-tiba. Air terjun itu jatuh secara bertumpu ke satu bahagian. Okey, baik, kita cuba bayangkan kita berada di kawasan air terjun. Mudah atau tidak untuk kita sampai ke sana? Sudah pasti tidak, kan? Kita mungkin akan tergelincir dan termasuk ke dalam kawasan yang agak dalam. Itulah lubang periuk ataupun dipanggil sebagai lubuk periuk kerana tindakan hakisan secara bertumpu akan membentuk lubang periuk yang bahaya dan dalam. Seterusnya, cikgu ingin menerangkan tentang pembentukan susuf bukit berpancar dan likuan sungai yang terdapat di peringkat tengah sungai. Di peringkat tengah, sungai masih terdapat hakisan namun tidak sekuat di bahagian hulu sungai. Pada peringkat ini juga telah mula berlaku pemendapan dan mengakibatkan aliran sungai berliku ataupun tidak lurus lagi. Aliran sungai yang berliku ini disebut sebagai likuan sungai. Manakala susuh bukit berpancar pula merujuk di mana aliran sungai tadi yang berliku akan melalui kawasan tebing atau bukit yang terdiri dari batuan keras. Ini yang diberi nama susuh bukit berpancar. Seterusnya, cikgu ingin menerangkan bentuk muka bumi yang seterusnya, iaitu lurah bentuk U yang masih terdapat di peringkat tengah sungai. Lurah bentuk U terbentuk akibat aliran sungai yang tidak begitu deras. Tindakan hakisan yang agak perlahan menyebabkan sedikit pemendapan berlaku. Keadaan ini menyebabkan lurah sungai semakin melebar seperti dalam slide yang cikgu tunjukkan. Pembentukan lurah bentuk U ini disamakan dengan huruf U yang melebar di kiri dan kanan sungai. Baiklah murid-murid, mari kita belajar lagi tajuk ini berpandukan rajah yang berikutnya. Jom kita lihat rajah yang cikgu sediakan ini. Cikgu akan mengulang semula fakta yang telah kita pelajari tadi. Rajah ini merujuk bentuk muka bumi yang cikgu terangkan tadi yang terdapat di setiap peringkat sungai. Di peringkat hulu sungai, terdapat air terjun, jeram, lurah bentuk V. Di tengah sungai, terdapat susuh bukit berpancar, lurah bentuk U dan likuan sungai. Di peringkat hilir sungai, terdapat tasik ladam, tertambak dan delta. Murid-murid, seterusnya, cikgu hendak menerangkan dua proses pembentukan bentuk muka bumi di peringkat hilir sungai. Proses pembentukan tasik ladam. Mari kita lihat slide yang seterusnya. Pada peringkat hilir ini, pembentukan tasik ladam akan berlaku
apabila aliran sungai banyak membawa pemendapan. Mendapan bahan itu termasuklah lumpur, kelodak, tanah, pasir dan batu mendap. Sehingga satu peringkat aliran sungai yang berliku itu tidak mampu membawa bahan mendapan tersebut. Maka likuan sungai akan terputus. Sungai yang terputus ini mencari laluan yang mudah dan lurus untuk meneruskan aliran airnya. Dan bahagian yang terputus itu disebut sebagai likuan terpenggal. Likuan terpenggal ini yang akhirnya akan membentuk tasik ladang. Tasik ini kelihatan seperti bentuk ladang kuda. Oleh itu, disebut sebagai tasik ladang. Seterusnya, cikgu ingin menerangkan tentang pembentukan delta yang terdapat di peringkat hilir sungai. Proses pembentukan delta merujuk kepada kawasan mendapan di muara sungai. Mendapan ini semakin melebar dan penimbunan mendapan berlaku. Keadaan ini terbentuk di kawasan dataran rendah dikenali sebagai delta. Pengumpulan bahan mendapan ini akan menyebabkan pembentukan tanah yang luas dan disubur di kawasan muara sungai. Seperti dalam slide yang cikgu sediakan, iaitu melibatkan tiga proses pembentukan delta secara berterusan. Keadaan inilah membolehkan kawasan delta dapat dijadikan kawasan pertanian seperti tanaman padi di Delta Rejang dan Delta Krian Perak. Terdapat satu lagi bentuk muka bumi yang terdapat di hilir sungai, iaitu tertambak. Seterusnya, cikgu akan menerangkan proses pembentukan tertambak. Tertambak wujud hasil dari proses pemendapan juga. Akibat wujudnya penimbunan bahan mendapan seperti yang telah cikgu terangkan dalam proses pembentukan tasik ladang tadi. Iaitu bahan mendapan terdiri daripada kelodak, lumpur, pasir, tanah dan batu mendap yang semakin banyak dan akan menimbun di tepi tebing sungai. Keadaan ini dikenali sebagai tertambak. Jadi, di sepanjang peringkat aliran sungai mempunyai ciri fizikal yang berbeza akibat pengaruh aliran dan ciri sungai tersebut. Baiklah, murid-murid. Aktiviti seterusnya ialah permainan pengukuhan tentang tajuk kita. Cikgu ada sediakan satu permainan, iaitu permainan mencari perkataan tersembunyi. Pada slide huruf ini, terdapat lima perkataan yang tersembunyi berkaitan pandang darat fizikal peringkat aliran sungai. Cikgu akan paparkan fakta ringkas sebagai pembayang untuk murid mencari perkataan tersebut. Sudahkah anda bersedia, murid-murid? Jom kita bermain. Perkataan pertama, pembayangnya, wujud di hilir sungai, kesan pemendapan yang giat, bermula dengan likuan sungai, berkaitan dengan pembentukan likuan terpenggal. Apakah jawapannya? Ya, tasik ladang. Tahniah. Betul jawapannya, tasik ladang. Cuba murid-murid cari perkataan tasik ladang itu. Okey, dah jumpa kan perkataan tasik ladang? Perkataan kedua, pembayangnya, terdapat di hulu sungai, agak bahaya kawasan ini, hakisan yang giat, aliran deras. Ya, jawapannya jeram. Bagus. Jawapan yang tepat sekali. Cuba murid-murid cari perkataan jeram tersebut. Sudahkah anda temui perkataan jeram itu? Bagus. Hebat murid-murid cikgu. Perkataan yang ketiga.
pembayangnya. Terdapat di hilir sungai, kawasan yang subur merupakan kawasan mendapan di muara sungai. Apakah bentuk muka bumi tersebut? Ya, jawapannya delta. Tanya, anda hebat. Jawapannya delta. Cuba murid-murid cari perkataan delta itu. Perkataan keempat iaitu terdapat di tengah sungai. Proses hakisan yang sederhana dan berliku-liku. Aliran sungai yang sederhana. Bentuk muka bumi apakah agaknya? Ya, jawapannya likuan sungai. Tahniah sekali lagi. Cuba murid-murid cari perkataan likuan sungai itu. Okey, kita tinggal satu perkataan saja murid-murid. Teruskan bersama-sama cikgu ya. Perkataan yang kelima. Terdapat di hilir sungai, aliran sungai yang perlahan, pemendapan berlaku. Apakah bentuk muka bumi ini? Ya, jawapannya tertambak. Tahniah murid-murid. Cuba cari perkataan tertambak itu. Okey, kamu sudah dapat menjawab dengan tepat bagi setiap pernyataan yang telah cikgu berikan tadi. Semoga permainan ini dapat membantu pelajar untuk mengingati fakta yang penting bagi tajuk yang kita pelajari ini. Syabas sekali murid-murid. Baiklah, kita teruskan dengan aktiviti pengukuhan yang kedua, iaitu melengkapkan rajah berpandukan fakta yang penting yang telah kamu pelajari. Cuba lihat dan telitikan rajah ini. Terdapat tiga peringkat sungai seperti yang kita telah pelajari. Bolehkah murid-murid melengkapkan rajah dengan menyenarai bentuk muka bumi yang telah kita pelajari? Sudahkah murid-murid melengkapkan rajah tersebut? Mari kita semak. Peringkat hulu. Terdapat air terjun, jeram, lurah bentuk V. Peringkat tengah, susuh bukit berpancar, lurah bentuk U, likuan sungai. Peringkat hilir, tasik ladang, tertambak dan delta. Tanya, hebat sungguh anak-anak murid cikgu hari ini. Aktiviti pengukuhan kedua juga, kamu dapat menjawabnya dengan tepat dan mudah. Semoga dua aktiviti ini dapat memudahkan kamu semua mengingati fakta tentang tajuk kita iaitu pandang darat fizikal peringkat aliran sungai. Baiklah murid-murid, kelas kita hampir tamat ni. Cikgu berharap murid-murid dapat mempelajari dan memahami apa yang telah cikgu ajar pada kali ini. Sebagai kesimpulan, cikgu akan rumuskan semula apa yang telah kita pelajari iaitu terdapat tiga peringkat aliran sungai iaitu hulu, tengah dan hilir. Bentuk muka bumi yang wujud berbeza mengikut peringkat aliran sungai. Ini disebabkan kesan dan ciri aliran sungai tersebut. Tetapi sebelum cikgu mengundurkan diri, cikgu ada satu persoalan berkaitan dengan tajuk kita, iaitu perkataan tadahan air hujan. Adakah ianya berkait rapat dengan kawasan sungai? Sebenarnya, kawasan tadahan air hujan adalah merujuk kepada kawasan hulu sungai, di mana pada peringkat ini, banyak pokok yang kita kena jaga supaya dikekalkan bagi mengelakkan berlakunya banjir. Pokok-pokok ini berfungsi seperti spons yang akan menyerap air dan supaya air sungai yang turun tidak sampai terus ke kawasan sungai membolehkan berlakunya banjir. Semakin banyak pokok di sekitar kawasan sungai, maka semakin terjagalah kawasan tadahan air hujan kita.
Semoga apa yang cikgu ajar untuk kali ini dapat membantu kamu semua agar lebih mengenali dan menghargai sungai yang ada di negara kita. Oleh itu, kita mestilah sentiasa mengekalkan keindahan yang ada di sungai kita supaya anak-anak cucu kamu nanti dapat lihat kawasan air terjun sejernih yang kamu lihat sekarang. Akhir sekali, cintailah sungai kita. Hargailah sungai kita. Semoga jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye.